Baik, kita mulakan surah Sad, mulai daripada ayat 17. Saya ulang, surah Sad mulai daripada ayat 17. Surah yang ke-38. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Isbir, bersabarlah oleh engkau. Ala, atas, ma, apa yang, yakulun, mereka katakan, wazkur, dan ingatkanlah oleh engkau, abdaka, akan hamba engkau, abdaka, abdana, akan hamba kami, Dawuda, akan Daud, za, yang mempunyai, al-aidi, tangan-tangan, dalam braket, yang mempunyai kekuatan. Innahu, sesungguhnya dia, awwab, yang banyak kembali. Mereka taubat. Awwab tu dia punya disebut isimnya, isim mubalaghah. Nak kenal dia ada sabdu tengah, awwab, fa'alun, awwabun. Dia ada sabdu tengah. Okay. Itu menunjukkan isim mubalaghah. Lebih-lebih, kita kena terjemahkan dia lebih-lebih. Macam tu. Asal makna kembali, jadi yang banyak kembali. Bersama semula. Isbir, bersabarlah oleh engkau. Ala ma yakulun, atas apa yang mereka katakan. Kaum Quraisy, kaum Quraisy yang kafir ni, mereka tak sabar-sabar supaya Nabi cepatkan turun azab itu. Minta kepada Nabi supaya cepat turunkan azab itu. Jadi sampai satu peringkat yang mana, ikut ayat 16 mereka sampai berdoa, orang musyrik ini dia berdoa. Dia doa kata, Rabbana ajilana qittana qabla yaumil hisab. Wahai Tuhan kami, segerakanlah untuk kami bagian kami sebelum hari perhitungan. Dia nak supaya cepat diturunkan azab. Tak payah nak tunggu lama-lama. Sekarang pun boleh. Jadi, dia minta cepatkan supaya diturunkan azab sebelum hari perhitungan. Patutnya mintalah yang elok, tapi dia minta itu. Allah katakan kepada Nabi, isbir, bersabarlah oleh engkau, ala ma yakulun, atas apa yang mereka katakan.
Wazkur abdaka, dan ingatlah oleh engkau akan hamba kami, Daud, Zal Aidi, yang mempunyai kekuatan. Innahu awwab, sesungguhnya dia yang banyak kembali. Jadi, kenapa Allah kaitkan dengan Nabi Daud alaihissalam? Nabi Daud alaihissalam ni, kita pun tak berdaya nak ikut Nabi Daud. Ya, Nabi Muhammad pun tak berdaya nak ikut cara Nabi Daud. Sebab Allah terangkan, Nabi Daud ni punya kekuatan. Kekuatan dalam ibadat. Yang ni dia berpuasa sehari, berbuka sehari. Ya. Dan dia pada malam hari bangun sepertiga malam. Ya. Sepertiga malam dia bangun beribadat. Nabi boleh lakukan sepertiga malam. Nabi lakukan. Tapi Nabi, dia tak sanggup untuk berpuasa sehari, buka sehari, puasa sehari. Ya, tak sanggup. Jadi artinya, setahun, ya, apa dia punya makan, setengah tahun je. Ya. Setengah tahun tu dia berpuasa. Ini Nabi Daud. Itu yang Allah katakan Zal Aidi, yang mempunyai kekuatan. Sebab itulah Nabi SAW mensyariatkan salah satu puasa sunat. Kalau nak puasa sunat juga, puasalah. Ya, seperti puasa Nabi Daud. Dibolehkan. Sehari buka, sehari puasa, sehari buka, macam tu. Yang dilarang, puasa wisol. Puasa wisol ni puasa terus menerus. Tak ada buka-buka. Hanya kalau misal kata seminggu terus. Tak ada buka-buka. Puasa wisol ni puasa sambung. Puasa sambung ni tak ada dalam syariat. Jadi jangan ikut. Biasa orang-orang yang menuntut ilmu-ilmu syaitan ni, dia puasa tapi puasa wisol. Puasa cari ilmu syaitan. Ya. Puasa sampai 7 hari. Tak makan, tak minum. Ya. Kadang bertapa. Bertapa kira wisol jugalah. Bertapa sampai 40 hari. Tak makan, tak minum. Ya. Itu puasa syaitan. Itu jangan diikut. Dan Nabi Daud sifatnya pula suka kembali kepada perkara-perkara yang Allah redai. Mana itu di awab. Ini awab. Tapi ada satu Nabi yang dia, itu syariat dia lah, bukan syariat Nabi lain. Tapi ada satu Nabi macam Zulkifli. Zulkifli. Dia punya puasa tiap-tiap hari. Siangnya puasa. Itu lagi dahsyat lah. Siangnya puasa, malam saja dia buka. Yang itu lagi tak terikut lah nampaknya. Ya. Dia siang dia berpuasa saja. Dia hanya buka malam hari. Baik, kita sambung lagi. Inna, sesungguhnya kami. Sakharna, telah kami tundukkan. Al-jibal, akan gunung-gunung. Mahu, bersamanya. Yusabbihna, mereka bertasbih. Bil asyi, di waktu petang. Wal isyraq, dan pagi hari.
Sambung. Wat-thair dan burung. Mahsyurah yang terkumpul. Kulun masing-masing. Lahu kepadanya. Awab yang banyak kembali. Dalam bracket taat. Baik, saya masuk mula. Inna sakharnal jibala ma'ahu yusabbihna bil asyi wal isyraq. Sesungguhnya kami ni Allah telah kami tundukkan akan gunung-gunung bersamanya, bersama Daud. Yusabbihna, mereka bertasbih, bil asyi wal isyraq, di waktu petang dan pagi-pagi. Mengikut tafsirannya, tasbih dengan makna mendirikan solat, yaitu di waktu petang ditafsirkan sebagai solat isya, dan di waktu terbit matahari, di waktu waktu pagi, yang di waktu isyraq, yaitu pagi hari, yang dimasukkan ialah solat duha. Solat duha. Jadi artinya Nabi Daud juga melakukan solat-solat yang hampir apa yang dilakukan oleh Nabi yang salam. Jadi Nabi Daud ada lakukan. Dan gunung-gunung yang Allah tundukkan bersamanya. Gunung-gunung ini juga bertasbih, mana dia ada solatnya. Di waktu pagi ada, waktu petang ada, waktu pagi ada, tapi kita tak tahu macam mana tasbih mereka. Kita tak tahu tasbih mereka, tak tahu solat mereka, kita tidak tahu. Itu Allah yang tahu. Kalau kita ada rukuk sujud, contohnya, gunung-gunung, sudah tentulah dengan caranya sendiri, tapi tidak adanya rukuk dan sujud seperti kita. Wat-thair dan burung, mahsyuratan yang terkumpul. Kullun lahu awab, masing-masing baginya yang banyak kembali. Sampai diterangkan bahawa burung terkumpul bersamanya, dengan Nabi Daud. Nabi Daud ni dia ada ucapan tasbih yang mana bila diucapkan tadi suaranya cukup merdu, dan burung-burung ini bila dengar suara tu dia boleh berkumpul. Dia berkumpul, dia ikut sama, seolah-olah burung pun ikut serta. Dan gunung-gunung ni seolah-olah pun bergema seperti mengikut serta tasbih Nabi Daud alaihissalam. Macam kita melaung di gunung, mesti ada suara pantulan. Suara pantulan belakang. Macam itulah. Bila Nabi Daud melakukan tasbih atau menyuarakan tasbih tadi, burung boleh terpekun dan terikut
Begitu juga ya, gunung-gunung pun seolah-olah bergema. Ya, begitulah dia punya sedapnya suara Nabi Daud. Dalam istilah suara yang paling menarik ialah suara burung. Suara burung ni suara yang paling sedap sekali, yang paling cantik, paling indah sekali. Tapi rupanya Allah anugerahkan kepada Nabi Daud suaranya lebih hebat daripada suara burung. Ya. Sebab itu kalau mereka-mereka yang punya suara sedap tu, kadang orang katakan tu suara Nabi Daud. Macam tu dia katakan. Itu suara Nabi Daud. Jadi manusia juga ada memiliki suara-suara yang indah, tapi tak seindah Nabi Daud juga. Kita tidak bertemu, hanya kita menerima khabar daripada Allah. Jadi nak menunjukkan bahawa memang hebatlah suara Nabi Daud. Sebab itu Allah katakan Nabi paling cantik, Nabi Yusuf paling cantik. Ya. Tapi tidak dikatakan perempuan, tapi dikatakan lelaki. Lelaki paling cantik sekali, paling handsome sekali, iaitu Nabi Yusuf alaihissalam. Itu kelebihan-kelebihan Allah berikan, ya, kelebihan-kelebihan. Kenapa dikatakan Nabi Daud ini, Nabi Yusuf ni yang paling cantik? Apa buktinya? Buktinya perempuan pun sampai terhiris tangannya, pegang pisau terhiris tangannya, tak sedap. Suruh potong buah, dihiris tangannya. Ya. Ingatkan kupas buah, rumah kupas kulit. Ya, kulit sendiri. Itu bukti dalam Quran. Kalau yang paling pitah berpidato atau berdebat, Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi setiap Nabi itu ada kelebihan. Ada kelebihan yang Allah berikan. Jadi Nabi Daud macam tu. Baik. Kemudian wasyadatna, sama lagi ya. Wasyadatna, dan telah kami kuatkan. Mulkahu, kerajaannya. Wa atainahu, dan telah kami berikan akannya. Al-hikmah, hikmah. Bracket bolehlah terjemah kebijaksanaan. Wa faslal khitab, dan pemutus kata. Wa faslal khitab, dan pemutus kata, bracket hukum. Baik, semula ya. Wa syadadna mulkahu, dan telah kami kuatkan akannya, akan kerajaannya. Ya, jadi Allah Ta'ala telah memberikan kekuatan kerajaan Nabi Daud alaihissalam. Begitu teguh. Ya. Dengan bala tenteranya yang teguh. Nabi Daud ni asalnya kedudukannya orang biasa. Tapi bila Jalut, Tolut masa itu Tolut jadi raja Bani Israel, memerangi Jalut. Jalut ni pengganas lah. Jadi bila waktu memerangi Jalut, maka Daud beserta, masa itu Daud paling muda sekali.
Semua lain dah dewasa, tapi dia paling muda sekali. Jadi, dia berlawan dengan ketua pengganas ini, iaitu Jalut. Jadi, nampak macam tak dikisahkan sangat oleh Jalut sebab terlampau budak sangat. Macam itulah, terlampau budak sangat, tak dikisahkan sangat. Tapi Nabi Daud ini memang bersungguh-sungguh. Ya. Lalu, Nabi Daud dapat membunuh Jalut. Jalut. Sejak itulah Nabi Daud ni namanya masyhur, terkenal. Sebab dia boleh membunuh ketua penjahat ini, ketua pengganas ini. Dan akhirnya dia berkahwin dengan anak Tolut. Tolut ni raja. Setelah Tolut meninggal, maka Nabi Daud jadi raja. Itulah raja Bani Israel. Jadi Bani Israel juga pernah jadi raja. Dan anaknya Sulaiman. Sebab itu Allah telah kuatkan kerajaan Nabi Daud. Dan Allah telah berikan hikmah, iaitu kebijaksanaan, bracket letak kenabian. Kenabian. Bukan dia hanya seorang raja, tapi dia juga Allah telah memberikannya hikmah, kebijaksanaan, bracket nabi, adalah pangkat kenabian. Dan lagi dikatakan Allah faslal khitab, pemutus hukum. Jadi segala perkara kalau berlaku, mereka akan jumpa Nabi Daud untuk memutuskan segala hukum. Jadi Nabi Daud sekiranya hakim juga. Selain ada raja, dia juga hakim. Dia juga adalah seorang Nabi. Itulah kelebihan Allah berikan kepada Nabi Daud. Wahal, sambung wahal, dan adakah? Atakah telah datang ia kepada engkau? Naba'u, berita, al-khosmi, perbantahan. Di waktu tasawwaru telah terjun mereka al-mihrab, ke mihrab. Di waktu dahulu telah masuk mereka ala Daud, atas Daud. Fafazi'ah, maka telah terkejut ia. Minhum, daripada mereka. Qalu, telah berkata mereka, la tahaf, jangan engkau takut. Khosmani, dua orang yang bertengkar. Khosmani, dua orang yang bertengkar. Bara telah menganiaya ia. Ba'duna, oleh sebahagian kami.
oleh sebagian kami ala ba'din atas sebahagian. Fahkum, maka hukumlah oleh engkau. Bainana, di antara kami. Bilhaq, dengan benar. Wala tushtid, dan jangan engkau melampaui batas. Wahdina, dan pimpinlah oleh engkau akan kami. Dan pimpinlah oleh engkau akan kami ila, kepada sawa'is sirat, kelurusan jalan. Dalam braket, jalan yang lurus. Dalam braket ini, jalan yang lurus. Yang dikatakan jalan sirat, yang dikatakan kelurusan sawa. Jadi maksudnya jalan yang lurus, tapi Arabnya digunakan kelurusan jalan. Baik, saya masuk mula ya. Ayat yang ke-21. Ini cerita kisah Nabi Daud. Kisah Nabi Daud didatangi oleh dua orang. Wahal ataka naba'ul khasmi istasawwarul mihrab. Dan adakah telah datang ia kepada engkau? Engkau ni balik kepada Nabi Muhammad lah. Wahai Muhammad, datang tak kepada engkau naba'ul khasmi, perkhabaran, perbantahan. Mana cerita orang yang berbantah. Zaman Nabi Daud. Sudah datang ke berita ini kepadamu? Sudah tentu, Nabi pun tak tahu. Istasawwarul mihrab. Di waktu telah terjun mereka ke mihrab. Nabi Daud, dia ada satu tempat hujung tempat. Yalah, mihrab ni maknanya tempat kalau masjid tu depan sekali. Tempat imam tu mihrab. Jadi Nabi Daud adalah tempat dia beribadat kat situ. Dia beribadat kat situ, tapi di rumah dia. Jadi diceritakan dua orang berkelahi. Ini kisahnya. Izdakhalu ala Dawudu wa wazi'a minhum. Di waktu telah masuk mereka atas Daud, maka telah terkejut ia daripada mereka. Mereka ni terjun daripada mihrab, atas mihrab tu turun ke bawah, terjun. Nabi Daud tengah beribadat. Terperanjat Nabi Daud. Kita tak tahulah, pengsan dan takut. Tengah duduk-duduk zikir-zikir, tiba-tiba orang jatuh di siling kan. Tak tahu macam mana gitu. Tapi ada kisah. Kisah di PJ tu, ada kaum ibu dulu. Ada arwah lah. Dia belajar dulu. Dia tengah solat tahajud. Tengah duduk wirid, tiba-tiba siling dia pecah atas tu, jatuh orang tu. Agaknya si pencuri ni, dia lalu atas siling tu, terpijak siling, bukan terpijak kayu, terus jatuh kat bawah. Betul-betul kat sebelah dia.
Terperanjat dia. Ya. Hanya tak pengsan yang orang tua tu tak pengsan. Ya. Ya. Lepas tu dia kata apa? Ya, kaum ibu ni. Kau nak ambil apa-apa ambil lah, jangan usik makcik, kata dia. Dia kata, kau nak ambil apa-apa ambil lah, kata dia. Kan? Makcik ni dah tua ni, tak payahlah usik makcik, kata dia. Dia kata macam tu. Ya. Lepas tu dia cari pintu, cabut lari dia. Cabut lari. Ya. Hmm. Tu kalau kita tak tahulah macam mana kan dia punya terperanjatnya. Ya. Dia boleh tahan lagi, ya, tapi dia biasa menghadapi masalah-masalah macam tu, mungkin jiwa dia kuat, ya. Orang tahulah dia ni apa ni, orang kalau ada kematian dialah yang mandikan jenazah perempuan. Tapi teruji bila teringat kisah Nabi Daud ni, saya teringat dia. Teringat kisah dia. Ya. Betul-betul jatuh daripada siling. Dia pecah siling tu. Ya. Sebab dia salah pijak. Ya. Kemudian setelah Nabi Daud, dikatakan Papa Haji Amin, maknanya dia terperanjat dengan kehadiran dua orang itu. Qalu, telah berkata mereka, orang itulah, la tahaf, jangan kau takut. Sebab dia bukan rompak ke pencuri, bukan. Ya, jangan kau takut. Osmani, dua orang yang berbantahan. Kami ni dua orang yang sedang berbantahan. Baga telah menganiaya ia ba'duna ala ba'din. Sebagian kami atas sebahagian. Fahkum bainana bilhaq. Maka hukumlah oleh engkau di antara kami dengan benar. Wala tustid, dan jangan engkau melampaui batas. Wahdina ila sawa isirat, dan pimpinlah oleh engkau akan kami kepada jalan yang lurus. Jadi sebenarnya lelaki ni dia potong jalan lah kiranya. Dia tak tunggu, kalau siang mungkin susah nak jumpa ke dan sebagainya, sibuk ke, dia ambil keputusan malam. Ya. Itu dia terjun daripada mihrab. Itu Nabi Daud pun terperanjat. Jadi sebenarnya mereka ni berbantahan, tak selesai. Dia minta Nabi Daud putuskan. Ya. Baik, ayat 23. Inna, sesungguhnya, hadza ini, akhi, saudaraku, lahu baginya, tis'un wa tis'una. Tis'un wa tis'una itu maknanya 99. Ya. Arab dia akan tulis tis'un 9, tis'una 90. Jadi tak boleh 9 dan 90. Tak boleh. Ada 99. Nak jatan, kambing. Ya, kambing betina. Sebab ada tamar buta tu, ya. Kambing betina. Walia, dan bagiku, nak jatun. Ada nak jatun, kambing betina, wahidatun, seekor. Atau sebut wahidah, satu. Kambing betina, satu. Faqala, maka telah berkata ia, akfil niha. Ni panjang ni. Akfil amar, ni domir, ha lagi domir. Ya? Dia bersambung. Akfil niha. Ya? Dia kata maknanya peliharalah oleh engkau kepadaku akannya.
peliharalah oleh engkau kepadaku akannya. Yang pelihara oleh engkau tu akfil, amar. Ya, kepadaku ni, akannya ha. Tu bersambung tu. Ya. Sambung, wa'azzani. Dan telah mengalahkan ia akan daku. Dan telah mengalahkan ia akan daku. Fil khitab. Dalam percakapan. Sambung, qala telah berkata ia. Lakon demi sesungguhnya. Zolamaka telah menzalimi ia akan engkau. Bisual dengan meminta. Nak jatika kambing betina engkau. Ila ni'ajihi kepada kambingnya. Ni'ajihi ya. Kepada kambingnya. Wa inna dan bahawasanya kathiron kebanyakan minal khulato daripada percampuran layam bagi sungguh ia menganiaya ba'duhum oleh sebagian mereka ala ba'din atas sebahagian. Illal ladzina melainkan orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Wa amilu dan telah mengerjakan mereka as-solihati akan amal-amal soleh. Qalilumma hum. Qalilumma. Bersama ya. Dan sedikit sekali. Qalilumma tu ya. Ma jadi sekali. Waktu dan sedikit sekali hum mereka tambah ini mereka ini wazonna dan telah menyangka ia Dawudu oleh Daud annama bahawasanya tidak lain fatannahu telah mencoba
fatannahu telah mencoba kami. Hu akannya ya. Telah mencoba kami akannya. Fastaghfara lalu telah minta ampun ia. Lalu telah minta ampun ia Rabbahu kepada Tuhannya. Wa kharra dan telah tersungkur ia raki'an rukuk wa anab dan telah kembali ia. Biasa mas mula ya. Inna haza ayat 23. Inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una najatan. Bahwasanya ini saudaraku baginya ada 99. Jadi dia mengadulah. Dia mengadu bahawa ya saudaraku ini ada 99 kambing betina. Wali anak jatun wahidatun ya sedangkan bagiku ada satu ya kambing betina sahaja. Faqala lalu ia berkata akfil niha peliharalah oleh engkau kepadaku akannya. Ataupun bahasa pendekkan kita pendekkan begini. Ya biarlah aku jaga ialah. Macam itulah bahasanya. Engkau ni ya ada seekor ya. Saya ada 99. Ya, alah seekor je buat apa? Masukkan kat saya jaga. Macam tu bahasanya. Kemudian bila ya orang yang punya kambing seekor ni minta, dia pula tak boleh tak bagi. Tak bagi. Seolah-olah dah dia punyalah. Wa azzani fil khitab dan telah mengalahkan ia akan daku dalam percakapan. Jadi orang yang punya kambing 99 ni, lagi pandai bercakap. Ya. Padahal ya dia suruh tumpangkan dia kat situ. Tapi dah ditumpangkan, dah di milik pula. Ini kadang ya orang-orang ni ya kadang pasal pandai cakap. Nak menang je cakap dia. Jadi kadang kita boleh terpengaruh dengan orang yang pandai cakap ni. Ya, orang yang betul yang betul ni tak pandai cakap, kalah. Orang yang pandai cakap ni boleh menang. Macam itulah bahasanya. Ya. Kadang ya kita sendiri kalau jadi pengadil kita terpengaruh orang yang pandai cakap. Macam itulah. Ya. Tapi sebenarnya yang pandai cakap ni kelentung lebih. Ya. Qala telah berkata ia ni Nabi Daud. Ya, Nabi Daud bila dah dengar Nabi kata Nabi Daud laqad zalamaka bisu'alin najatika ila ni'aji. Demi sungguhnya telah menganiaya ia akan engkau dengan meminta kambing engkau kepada kambingnya. Jadi engkau yang ada 99 ni dikatakan sudah menganiaya. Engkau sudah menganiaya kerana engkau mengambil kambingnya yang dia seekor ni kepada kambingmu. Wa inna katsiran minal khulata'i la yambaghi ba'dhum ala ba'din. Dan bahawasanya kebanyakan daripada percampuran ni mana persekutuan. Ya, persekutuan ni sungguh ia menganiaya sebahagian mereka atas sebahagian. Terkadang ya kalau bersyarikat, kadang di antara ahli syarikat kalau tak amanah ada yang kelentong, ya. Macam itulah bahasa dia. Percampuran tu maknanya persekutuan, ya.
Jadi syarikat pun kadang menganiaya kawan. Ya. Sebab itu kalau masing-masing tidak ada takut pada Allah, ya dia boleh tindas menindas dalam syarikat. Illal ladzina amanu wa amilus solihat, kata Nabi Daud, melainkan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah mengerjakan mereka akan amal-amal soleh. Wa qalilum mahum, dan sedikit sekali mereka ini. Kalau syarikat yang betul-betul masing-masing beriman, insya-Allah syarikat itu akan berkat. Wa zanna Daud, dan telah menyangka ia oleh Daud, annama fatannahu, dan telah menyangka ia oleh Daud bahawasanya tidak lain telah kami uji akannya. Nabi Daud terasa Allah sedang uji dia. Kami itu Allah. Jadi Nabi Daud terasa Allah sedang uji dia. Fastaghfara rabbahu, maka telah minta ampun ia kepada Tuhannya. Kedatangan dua lelaki ini adalah ujian. Allah datangkan ujian buat Nabi Daud. Wa kharra rakan wa anab, dan telah tersungkur ia, rukuk, dan telah kembali ia. Maksudnya, ya Nabi Daud, ya kalau lepas memberi hukuman, ya dia akan solat kepada Tuhan, minta ampun kepada Allah kalau salah dalam hukumannya. Macam itulah kisah Nabi Daud. Ya. Jadi sampai situ untuk Al-Quran. InsyaAllah kita sambung dengan pelajaran surah kita. Selesaikan pelajaran yang sudah. Oke, buka mic ya. Sampai bilangan berapa kita? Mic buka. Bilangan berapa? 66. 66 ya. Oke, kita teruskan 66, yaitu tasriful ajwab. Tasriful ajwab bab istaf'ala ya. Baik, istahala yastahilu istihalatan, istahila tastahil, mustahilun mustahalun, mustahalun mustahalun, ustuhila yustahalu, maknanya mustahil. Ya. Mustahil tu apa yang kita sebut tu isim fa'il ya. Mustahilun. Ya. Yang kita sebut mustahil, yang mustahil. Impossible. Baik, kita teruskan. Istaroha jadi 8. Istaroha yastarohu istirahatan istarih mustarahun usturiha yustarohu. Oke. Yustarohu. Jadi 8 ya. Oke. Nombor 2 istaqoma, mana berlaku lurus. Istaqoma yastaqimu lagi istiqomatan lagi istaqim lagi mustaqimun mustaqamun mun bukan mun mustaqamun lagi ustukima yustakomu.
Kemudian nombor 3, istadara, berputar. Istadaro, Yastadiru Yastadiru, istidaratan istidaratan, istadir istadir, la tadir la tastadir, mustadirun mustadirun, mustadaru mustadadarun, mustadarun ustudira, ustudira yustadaru. Oke. Nombor 4, istataba, yastatibu, istitabatan, istibaratan istitabatan, istitabatan tadi istita, istitabatan. istitabatan Oke. Istatib, istatib la tastatib, istatib mustatibun, mustatabun mustatabun, mustatabun, mustatabu. Oke, nombor 5, minta, tadi minta taubat ya. Ini minta tolong. Ista'ana, yasta'inu bisabri isti'anatan, badan ista'in, tasta'in musta'inun, musta'inun musta'anun, musta'ina, Ilu Ila yusta'anu. Ista'anu Baik, isti'anah ni yang kita sebut dalam surah Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nasta'in itu madinya ista'ana. Mudhari'nya yasta'inu. Yasta'inu. Ia minta tolong. Kalau dalam surah Fatihah, kami minta tolong. Okey, cuba buat wazan makna mengikut yang ada ni, iaitu minta tolong. Nombor 5 ya. Minta tolong. Kalau madi? Minta tolong. Ia mudhari'. Ia minta tolong. Masdar minta Pertolongan. Minta pertolongan. Amar minta tolonglah oleh kau. Nahi Janganlah jangan kau kau minta tolong. Isim fa'il yang minta tolong. yang minta tolong. Yang isim maf'ul yang diminta tolong. Makan Tempat minta tolong. zaman Masa minta